Tapi kalau calon tu Cina DAP macam mana? Tak apa. Kalau boleh elak kena. Nutrition, umur saya 22 dari kos ekonomi. Hai, saya Ikal. Saya umur 25 tahun. Saya Farah Sofia. Saya 23. Studying TESOL. Studying at UM. Hai, nama saya Mok Fidaus. Saya berumur 27 tahun. Saya sekarang bekerja dalam sektor swasta. Nama saya Siti Nomai Sarah. Saya umur 23 tahun. Saya study kat Universiti Malaya, kos TESOL. Tak kenal lah. Kenal. Saya tak kenal. Tak kenal. Tak kenal. I have no idea any of them. Calon-calon ke? So ni mungkin YB kawasan mana-mana ke? Ni? Yang ni Insta famous. Cukan kot. Ni? Wanita UMNO. Angka biasa. So dia student. Student tapi dia suka jalan marathon. Si rumah. Si rumah. Suka sebab boleh membawa perubahan kepada negara. Politik suka tapi tak sangatlah nak menceburi tu, orang kata tak agak terlampau berat. So, macam baik fikir benda lain kan daripada politik kan. Tak berapa involve lah. I would rather focus on my studies. Lagi-lagi I'm in my last year kan. So I'm focusing on my final year and all that. Minat. Minat tapi yang tak mendalam lah. Kalau kita tak ada pengetahuan tentang politik, so tak bagus lah. At least sebuah sikit kena tahulah pasal politik. Saya rasa policy. Policy dan experience. You akan berkhidmat untuk 5 tahun. And if your policy is not good for your people, there's no point lah. Agama satu penting. Menghormati agama yang lain. Anak jati tempat tu. Sebab apa dia tahulah selok-belok tempat tu macam mana. Pelajaran lah of course. Kena ada pelajaran. Pendidikan dengan experience lah. Pendidikan. Pengalaman. Pengalaman. Kalau dia tak ada pengalaman, bangang tempat tu nama ni. Macam tu. Yang paling penting adalah agama lah. Sebab kita dalam negara Malaysia yang mementingkan agama, iaitu agama Islam, agama rasmi Malaysia.